Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Ramai di antara kita mungkin pernah dengar tentang hibah, satu bentuk pemberian harta yang dibuat oleh seseorang kepada individu lain semasa dia masih hidup. Secara asasnya, hibah adalah hadiah yang diberi atas dasar kasih sayang tanpa sebarang paksaan, tanpa mengharap balasan dan biasanya melibatkan insan yang paling rapat seperti pasangan, anak-anak atau ahli keluarga tersayang. Namun dunia hari ini tidak lagi semudah dulu. Dengan perubahan gaya hidup, struktur keluarga dan sistem undang-undang yang semakin kompleks, hibah kini bukan lagi satu isu peribadi semata-mata tetapi telah menjadi topik besar yang melibatkan ekspek hukum, emosi dan perancangan kewangan jangka panjang. Baru-baru ini, dunia media sosial digemparkan dengan satu kes hibah takaful bernilai 1 juta ringgit yang mencetuskan perdebatan hangat dalam kes tersebut. Wang pampasan takaful yang telah dihibahkan oleh si mati kepada penerima pilihannya telah dicabar di Mahkamah Tinggi Sivil. Apa yang mengejutkan, mahkamah memutuskan bahawa hibah tersebut tidak sah dari di undang-undang sivil akibatnya wang 1 juta ringgit itu tidak boleh terus diberikan kepada penerima hibah sebaliknya perlu dibahagikan mengikut hukum faraid keputusan ini benar-benar membuka mata banyak pihak kerana hibah walaupun nampak mudah dan ikhlas boleh menjadi rumit sekiranya tidak dibuat dengan betul dan tidak mengambil kira perundangan sivil negara lalu apa yang telah berlaku Kes ini bermula apabila seorang suami jatuh sakit akibat jangkitan kuman yang serius. Keadaan kesihatannya semakin merosot dari hari ke hari dan akhirnya penyakit itu meragut nyawanya. Namun sebelum pemergiannya, pelbagai perkara yang mencurigakan telah berlaku menimbulkan pertikaian dan persoalan tentang kejujuran serta niat sebenar waris terdekatnya. Ketika arwah masih dalam keadaan lemah dan tidak berdaya, beberapa hartanya dilaporkan telah ditukar nama oleh ahli keluarganya sendiri lebih mengejutkan muncul pula dakwaan bahawa mereka telah menghasilkan surat palsu yang menyatakan arwah telah menceraikan isterinya walhal perkara itu tidak pernah berlaku tindakan ini dipercayai bertujuan untuk menafikan hak si isteri ke atas harta dan manfaat yang sepatutnya diterima selepas pemergian suami apa yang lebih menyayat hati waris-waris ini kemudiannya membawa arwah ke pejabat syarikat takaful AIA dengan niat untuk membatalkan ataupun surrender polisi takaful milik arwah mereka memberikan alasan kononnya arwah tidak lagi mampu membayar komitmen bulanan kerana keadaan kewangannya terjejas. Hakikatnya, tindakan tersebut dibuat kerana mereka tahu bahawa isteri arwah telah dinamakan sebagai penerima hibah oleh si takaful itu. Namun usaha mereka gagal apabila pihak AIA menolak permohonan tersebut. Pegawai AIA yang bertanggungjawab menyedari bahawa arwah berada dalam keadaan tidak sihat dan tidak lagi mampu membuat keputusan secara waras. Oleh itu, sebarang permohonan untuk menukar status status polisi tidak dibenarkan demi melindungi hak dan kehendak pemilik asal polisi. Lebih menyentuh perasaan selepas suaminya jatuh sakit, isteri arwah sendiri yang mengambil tanggungjawab menyambung pembayaran ansuran polisi takaful tersebut sehingga ke akhir hayat suaminya. Selepas pemergian suaminya, Balu kepada arwah menerima wang papasan sebanyak satu juta ringgit melalui hibah takaful pada tahun 2021. Penyerahan dana tersebut dilakukan hanya dalam tempoh empat hari selepas kematian kerana dokumen hibah yang disediakan adalah lengkap, sah dan memenuhi semua syarat yang ditetapkan oleh pihak takaful. Segala proses berjalan lancar kerana hibah tersebut telah dinyatakan dengan jelas semasa hayat arwah dan isterinya telah dinamakan sebagai penerima mutlak. Namun begitu keadaan menjadi tegak gang apabila keluarga arwah tidak berpuas hati dengan penyerahan wang tersebut kepada balu dan mereka kemudiannya membawa perkara itu ke mahkamah syariah untuk menuntut sebahagian daripada dana berkenaan setelah meneliti fakta dan dokumen yang dikemukakan mahkamah syariah membuat keputusan untuk memihak kepada balu mengesahkan bahawa hibah takaful tersebut adalah sah dari sudut hukum syarak dan merupakan hak eksklusif penerima sebagaimana telah ditentukan oleh arwah semasa hayatnya namun keluarga arwah masih tidak berpuas hati dengan keputusan itu dan terus membawa kes ini ke mahkamah sivil dengan harapan keputusan akan berpihak kepada mereka. Malangnya, dalam proses saman itu notis mahkamah tidak sampai ke tangan Balu kerana alamat yang digunakan adalah tidak tepat. Akibatnya Balu tidak hadir ke perbicaraan dan tiada pembelaan dapat dilakukan bagi pihaknya. Akhirnya, pada tahun 2025, setelah perbicaraan berlangsung secara sebelah pihak iaitu default judgement, hakim mahkamah tinggi sivil memutuskan kemenangan kepada pihak penyaman itu iaitu keluarga arwah. Mahkamah mengarahkan supaya wang papasan satu juta ringgit tersebut tidak lagi dianggap sebagai hak mutlak penerima hibah sebaliknya perlu dibahagikan semula mengikut hukum faraid. Susulan keputusan itu, balu arwah hanya menerima sembilan daripada lapan puluh satu bahagian. Kes Hibah Takaful yang sedang hangat diperkatakan ini secara tidak langsung telah membuka mata masyarakat terhadap realiti sebenar yang mungkin tidak pernah dijangka sebelum ini. Ramai yang selama ini percaya bahawa Hibah Takaful adalah satu bentuk pemberian mutlak yang tidak boleh dicabar oleh mana-mana pihak. Namun, kes ini membuktikan sebaliknya bahawa dalam sistem perundangan sivil, tiada jaminan bahawa Hibah Takaful akan kekal utuh sekiranya terdapat kelemahan dari aspek prosedur atau dokumentasi perunding kewangan Islam Afian Matlamat. Rawi tampil memberi penjelasan mengenai isu ini. Dia menyatakan bahawa tanggapan bahawa hibah takaful tidak boleh dicabar adalah kurang tepat. Menurutnya, bukan sahaja hibah takaful, bahkan Perlembagaan Malaysia juga boleh dicabar sekiranya ada asas undang-undang yang kukuh yang tidak boleh dicabar hanyalah Al-Quran dan hadis. Sebelum ini pandangan tersebut hanya dikongsi secara teori dalam kalangan profesional kewangan. Namun kes yang berlaku kini membuktikan bahawa perkara itu benar-benar berlaku dalam realiti. Apa yang lebih mengejutkan menurut Afian, proses perundangan dalam kes ini menimbulkan persoalan besar apabila kes dibawa ke Mahkamah Tinggi Sivil dan keputusan dibuat tanpa kehadiran balu, iaitu pihak yang sepatutnya diberi peluang untuk mempertahankan diri. Hal ini berlaku kerana notis saman tidak sampai kepada balu akibat penggunaan alamat yang tidak tepat, maka tiada pembelaan dapat dilakukan dan keputusan diberikan secara sebelah pihak. Justeru, dia menggesa agar balu berkenaan membawa kes ini ke Mahkamah Rayuan bagi mendapatkan keadilan sewajarnya Seorang lagi perunding takaful, Muhammad Nazri Muhammad Nasir turut memberikan pandangannya mengenai perkara ini. Menurutnya, hibah nomination di bawah Akta Perkhidmatan Kewangan Islam 2013 IFSA 2013 adalah dokumen yang sangat kuat dari sudut undang-undang tetapi ianya tetap boleh dicabar sekiranya terdapat kecacatan dari segi prosedur atau dokumen tidak lengkap. Dalam kes ini, berdasarkan keputusan Mahkamah Sivil yang memihak kepada pihak penyaman, dia mencadangkan agar kes tersebut dirayu kerana terdapat unsur kekilafan yang jelas termasuk salah bidang kuasa, salah tafsiran undang-undang dan kegagalan memanggil responden utama iaitu balu arwah. Sebagai langkah pencegahan pada masa hadapan, dia menasihatkan orang ramai yang mahu memastikan manfaat takaful diberikan kepada waris tertentu secara mutlak agar melengkapkan dua dokumen penting iaitu hibah nomination yang difailkan di bawah polisi takaful serta satu lagi ialah dokumen hibah mutlak yang ditandatangani dengan perakuan sah undang-undang kes ini telah menjadi satu titik penting yang mengingatkan masyarakat bahawa hibah takaful bukanlah sekuat yang disangka sekiranya tidak disandarkan kepada dokumen yang lengkap dan prosedur yang betul. Ia juga memperlihatkan bagaimana keputusan mahkamah boleh berubah jika pembelaan tidak dikemukakan walaupun niat si mati semasa hidupnya telah jelas. Maka wajar untuk semua pihak yang terlibat dalam perancangan harta mengambil berat soal dokumentasi, prosedur perundangan serta memahami hak dan bidang kuasa antara mahkamah syariah dan Mahkamah Sivil agar niat dan amanah yang ditinggalkan benar-benar terlaksana. Sekian.